dan tunaikanlah zakat. Beri sumbangan. Zakat merupakan salah satu dari sumber keuangan kepada orang Islam. Bukan sahaja berdoa, kena ada pitih juga. Kena ada bekalan. Di antara bekalan itu ialah zakat. Zakat yang diwajibkan. Bukan sahaja zakat fitrah. Yang diwajibkan setahun sekali bila hari raya puasa. Hendaklah dia beri lebih daripada perbelanjaan hari raya. Dia beri zakat fitrah. Ini diwajibkan bagi tiap-tiap seorang. Atas tiap-tiap seorang. Dan di sana ada zakat yang diambil daripada orang kaya. Orang yang ada harta banyak. Sama ada wang, duit, emas, perak. Termasuklah binatang ternakan. Termasuklah pertanian. Tanaman. Kalau banyak sangat duit dia, hendaklah dicabut sebahagiannya untuk zakat. Hendaklah dibayar zakat. Dalam mazhab Syafi'i kita tak berganjuk. Padi, gandum, syair. Tak berganjuk daripada makanan yang mengenyangkan. Jagung tak berganjuk. Kalau buah-buahan, kema dengan anggur je dalam mazhab Syafi'i. Tak lebih pada tu. Mazhab lain mengatakan, apa sahaja hasil pertanian yang mendatangkan keuangan yang banyak, hendaklah dicabut daripadanya. Kalau orang berniaga, ada zakat perniagaannya. Maka orang berkebun dan bercocok tanam, ada juga zakatnya. Dalam hal ini, pendapat lain lebih kuat daripada mazhab Syafi'i. Oleh kerana Imam Syafi'i duduk di Hijaz. Di Hijaz, dia tengok kebun-kebun anggur dia. Kebun lain tak ada. Maka pendapat dia dalam perkara itu saja. Imam Abu Hanifah, dia duduk di negeri lain. Di Iraq. Dia melihat perkembangan tamadun di Parsi. Maka pandangan dia lebih luas dalam masalah zakat. Zakat galian. Dalam mazhab Syafi'i, emas dengan perak je. Mazhab lain mengatakan, semua bentuk galian, termasuklah petroleum, ada zakatnya juga. Kerana itu adalah harta. Hendaklah disumbangkan kepada Islam. Disumbangkan kepada masyarakat. Kepada orang yang susah. Kepada orang yang memerlukan pertolongan. Bukan sahaja melakukan kebajikan harta daripada harta itu sahaja. Bukan ia mempunyai tujuan rohani yang sangat besar. Tujuan rohani ialah pahala yang sangat besar. Fadilah yang sangat besar. Yang dijanjikan oleh Allah Subhanahu Wa Taala kepada siapa yang menunaikan zakat.